Manakam, hai kawan-kawan, apa khabar semua? Sehat? Okey, hari ini saya nak menggoreng kacang panjang dengan kelapa parut dah, style orang India. Okey, jom kita tengok bahan-bahan dan cara memasak. Okey, saya ambil kacang panjang, saya potong besar sikit, saya cuci, saya toskan. Okey, saya ambil satu biji bawang besar, saya potong besar sikit ya. Saya ambil kelapa parut sedikit. Saya ambil daun kari sedikit ya. Setengah sudu teh serbuk kunyit. Setengah sudu teh serbuk cili kering. Setengah biji tomato saya potong besar. 3 biji cili kering saya belahkan 2. Saya ambil rempah untuk menumis. Setengah sudu teh jintan manis. Setengah sudu teh jintan putih. Setengah sudu teh biji ulundu. Setengah sudu teh biji sawi. Okey. Minyak dah panas dah. Okey kawan-kawan, sekarang kita menumis ah. Kita masukkan bahan tumis kita. Okey, dia dah keluar bunyi dah. Okey. Kita masukkan daun kari. Cili kering. Bawang besar. Kita pakai sebati ya. Sampai bawang kita wangi ya. Okey, bawang kita dah layu ah, wangi. Sekarang kita masukkan kacang panjang ah. Sekarang kita masukkan tomato. Kita masukkan garam dan bahan perasa secukup ah. Kita masukkan serbuk cili kering. Serbuk kunyit. Dan kelapa parut kita. Kita kacau sebati, kita tutup lebih kurang dalam 3 minit ya. Kita bagi kacang panjang kita masak. Okey kawan-kawan, kita tutup dulu lebih kurang 5 minit ya. Kita tutup ah bagi kacang panjang kita masak ah. Okey kawan-kawan, dah 5 minit ya. Saya rasa kacang panjang kita pun dah masak ah. Okey. Okey kawan-kawan, kacang panjang kita dah siap lah. Okey kawan-kawan, kacang panjang kita goreng dengan kelapa parut dah siap lah. Okey. Memang sedap tau kawan-kawan kalau try macam ni. Saya harap kawan-kawan try dan bagi komen di inbox saya. Okey. Jangan lupa subscriber saya, tekan bel loceng untuk mendapatkan video-video saya. Saya harap kawan-kawan support saya. Okey. Kawan-kawan kalau ada silap dan salah tolong maafkan ya. Kita jumpa lagi di video yang lain ah. Okey, bye.